Tengku Temenggung Johor, Tengku Idris Sultan Ibrahim berangkat ke pusat pemilihan banjir di Sekolah Jenis Kebangsaan China SJKC Aichun tenang stesen Labis pada kira-kira jam 12.45 tengah hari tadi. Ketibaan Tengku Idris disambut Timbalan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri yang juga Ahli Parlimen Labis, Datuk Chua Tee Yong dan Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tenang, Muhammad Azhar Ibrahim. Tengku Idris yang menaiki kenderaan pacuan empat roda kemudiannya menyampaikan sumbangan kewangan kepada 210 mangsa banjir yang berlindung di pusat pemilihan banjir berkenaan. Tengku Idris turut meluangkan masa kira-kira 20 minit beramah mesra bersama mangsa yang terjejas banjir yang semuanya berasal dari Kampung Lembah Bakti di sini.